G2G Animal Garden Serdang. Walamak, memang cuncun lah tempat ni. So ni sebenarnya kalau aku panggil dia mini zoo. Dia taklah zoo sebenar-benar zoo tu. Tapi apa yang menariknya dekat sini berbanding tempat lain, aku rasa sebab aku ada banyak juga pengalaman pergi mini zoo tau. Mini zoo dekat sini ada banyak binatang-binatang yang satu dia jarang ada dekat mini zoo lain. Kebiasaannya haiwan-haiwan ni ada dekat zoo-zoo biasa tau. Tapi ni ada dekat mini zoo ni. Aku bagi contoh lah contoh macam kangaroo, wallaby, kapibara, kan, ada rusa yang macam ni contohnya. Dan banyak lagi lah haiwan-haiwan. Alpaka pun aku first time tengok kat sini tau. So banyak haiwan-haiwan yang ada dekat zoo biasa, tapi ada dekat zoo mini ni, yang biasanya tak ada dekat zoo mini lah. Dan kemudian dekat sini haiwan dia agak interaktif tau. Ada interaktif, maksudnya ada binatang yang kau boleh bagi makan, ada binatang yang kau boleh popok dia, ada binatang macam burung kan. Kalau burung tu dia boleh duduk atas bahu kita, ambil gambar dan sebagainya. Contoh burung ni, yang burung-burung ni semua dia duduk atas bahu kita boleh. Kan. Dan kemudiannya satu lagi aku suka tentang mini zoo ni, dia tak payah kau nak berjalan banyak macam pergi zoo biasa. Jalan saja pusing dah sekian lama. Yang ni tak macam tu. Pusing dia tak banyak, tapi haiwan banyak sangat. Disusun dengan teratur, cantik. Tersusun lah kira. Aku je ni ambil gambar tak reti. Itulah aku rasa kalau aku syorkan lah untuk korang datang. Kalau tak nak pergi zoo jauh, banyak-banyak jalan, penat kan. Ini hujung-hujung minggu saya saja santai-santai jalan, boleh lah insyaAllah tempat ni. Itulah ni dekat Serdang, Maep Serdang. G2G Animal Garden. Ini masa aku pergi pun tak ada crowded, orang tak datang sangat. Orang datang mungkin hari-hari lain ke apa kan. Aku parking pun luas kat sini. Tapi lepas tu dan dekat petang tu ramai lah pula orang datang kan. Dah tengah-tengah hari sikit tu ramai orang datang. Tapi still lah dia tak adalah sampai kau berimpit macam sardin. Seronok juga tengok tempat macam ni. Kan, sekali-sekala.